Berdebar jantungnya. Biar betul bang bilangnya. Saya hantar dia malam tu betul-betul depan sini, dia cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. So guys, saya dapat satu kisah, kisah seram yang berlaku kepada seorang pemandu Grab di Kuala Terengganu. Saya tidak tahu kalau kisah ini benar ataupun tidak, tapi kisah ni dia seram dan dia ada pengajaran tersendiri. So jangan buang masa lagi, jom kita dengar ceritanya. Kisahnya bermula apabila seorang lelaki, dia baru saja diberhentikan kerja disebabkan syarikatnya tidak dapat menampung perbelanjaan kos untuk bayar gaji, bayar maintenance. Jadi mereka terpaksa diberhentikan kerja. Jadi sementara dia mencari pekerjaan lain, dia buat pekerjaan memandu Grab. Sebab itu yang paling senang dia dapat dan senang dilakukan lah. Jadi untuk permulaan dia memandu Grab memang agak sukar lah, sukar. Memandangkan Grab ni sekarang harga dia makin lama makin meningkat dan orang kurang guna sudah. Sebab banyak aplikasi-aplikasi lain lagi yang serupa dengan Grab. Contohnya Maxim, apa lagi? Banyak lagi lah. Jadi dia tanpa putus asa, dia bekerja juga menggunakan khidmat Grab. Jadi lebih kurang dia terpaksa extra time lah, sampai malam pun dia terpaksa kerja untuk menampung keluarganya. Memandangkan dia pun sudah ada anak dan isteri, so dia terpaksa bekerja keras jugalah untuk menampung keluarganya, walaupun kerja hingga ke lewat malam. Dijadikan cerita, satu hari itu dia kerja sampai sekitar jam 12 malam. Jadi dan setelah penat, akhirnya dia pun baliklah ke rumah. Jadi ketika dia hendak balik ke rumah, tiba-tiba dia nampak ada seorang perempuan berbaju kurung dan bertudung menahan dia di tepi jalan. Dia tahan. Jadi dia dua hati. Dua hati, sama ada mau berhenti, mau tolong ataupun tidak, sebab dia takut juga benda tersebut perompak kah, penyamun kah kan. Jadi salah satu caranya dia berhenti di hadapan sedikit, tempat perempuan tu tahan. Kini perempuan tu dia berhenti depan sedikit, supaya perempuan tu jalan, dia tengok di keliling perempuan tu ada orang lain atau tidak. Dan bila dia berhenti di depan sedikit, dia tengok tidak ada siapa-siapa, memang perempuan tu saja. So perempuan tu tanyalah, dia pergi ke tempat abang pemandu Grab tu, dia tanya, "Bang, boleh tolong hantarkan saya balik ke rumah? Saya kemalaman sudah ni, saya tunggu sudah taksi apa semua Grab tapi tidak dapat bang." Jadi abang tu pun berfikirlah nak tolong ataupun tidak. Dia cakap, "Di mana rumah?" Dia cakap, "Ada di depan sana bang, biar nanti saya tunjuk bang." Boleh, tidak ada masalah lah, biar abang tolong hantar. Lagi pun malam bahaya, belengah kau bersendirian. Kemudian perempuan tu beritahu, "Tapi bang, saya tiada duit ni bang, belengah. Bolehkah bang, belengah minta tolong malam ni siap, nanti kalau ada duit belengah saya akan ganti." Jadi kesian jugalah abang Grab tu. Dia cakap, alang-alang je lah, dia pun mau balik juga kan, satu jalan juga. Jadi tidak ada masalah lah untuk dia bantu walaupun tidak berbayar. Jadi abang Grab pun okeylah, naik lah, tidak ada masalah, naik siap lah. Jadi perempuan tu pun naik. Lepas tu abang Grab tu cakap lah, kalau sampai ke rumah beritahulah, tunjukkan si arah rumah tu. Baik bang. Jadi abang Grab tu pun jalan, tapi sambil dia melihat cermin lah, dia tengok keadaan perempuan tu. Dia tengok pakaian perempuan tu macam comot, macam tidak bergosok, tudung comot, muka yang pun macam pucat semacam. Terfikir jugalah abang Grab tu, hantu kali kan, adakah hantu kan ni, manusia ni, tapi bila dia tengok berkali-kali, ni bukan hantu ni, memang manusia ni. Walaupun dia ada macam merasa takut jugalah, tapi dia tidak endahkan lah, sebab niat dia ingin membantu. Jadi sampailah ke rumah perempuan tu. Perempuan tu begitu, "Bang, tu depan tu belengah rumah tepi tu rumah saya." Dan abang tengok rumah tu memang rumah orang biasa, rumah normal, ada lampu, ada apa semua kan. Jadi dia nak suspek lah, memang perempuan tu bukan hantu. Jadi dia pun turunkan
Terima kasih bang, terima kasih banyak bang bantu saya bang, terima kasih. Jadi perempuan tu pun terus masuk ke rumah. Jadi dia tidak hiraukanlah benda tu. Namun selepas kejadian dia tolong perempuan tu, rezeki abang Grab ni murah. Dia dapat pelanggan tanpa putus. Habis satu diantar ada lagi, habis satu diantar ada lagi. Jadi murah rezekinya, dan rezekinya melimpah-limpah. Memang banyak rezeki dia dapat. Ya, sampai dia terpaksa balik awal kerana tidak cukup tahan kepenatan menghantar pelanggan yang terlalu banyak. Rezeki terlalu banyak. Sehingga kan sampai satu hari dia dapat pekerjaan tetap, ya, pekerjaan tetap di sebuah syarikat. Jadi dia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia akhirnya dapat pekerjaan tetap. Jadi sementara tu dia masih teruskan juga pemanduan Grabnya, walaupun tidak sudahlah sampai ke malam, ya, sampai ke lebih kurang petang begitu, dia stop lah balik ke rumah. Sebab pelanggan dia terima memang kata orang mengalir deras seperti air. Dan dia baru teringat akan perempuan yang pernah ditolongnya. Yang dia cakap, ini mungkin, dia cakap, mungkin rezekiku ni sebab aku tolong perempuan tu tempoh hari, dia cakap. Jadi dia berniat untuk memberikan sedikit sagu hati lah kepada perempuan tu, ataupun melawat perempuan tu lah, ya, untuk mengucapkan terima kasih kerana mungkin mendoakan dia kan, sebab doa orang yang dibantu ni, ya, makbul. Jadi dia pun nekat pergi ke rumah perempuan tu semula sebab dia ingat di mana rumah perempuan tu. Jadi dia pun pergi dan bawa sedikit buah tangan lah, ya, sedikit buah tangan untuk keluarga perempuan tu. Jadi sampailah dia ke rumah keluarga perempuan tu, dia bagi salam, Assalamualaikum. Keluarlah dua orang pasangan lah, ya, pasangan suami isteri yang sudah berumur lah. Dia cakap, ya dek, kenapa dek? Kak, bang, saya ni mau bagi buah tangan kepada anak abang dan kakak, sebab sebab saya bantu dia, saya murah rezeki lah, dan saya baru saja dapat pekerjaan tetap di syarikat. Jadi ini hadiah lah untuk anak abang. Terus pasangan suami isteri tu menangis yang, ya Allah, dia terkejut, kenapa dia menangis kan? Bang, kak dengar saya salah cakap kah? Dia cakap, kan sampai kakak dan abang menangis ni. Tidak dek, tidak, dia cakap. Sebenarnya anak yang kau maksudkan tu, anak kami yang kau maksudkan tu, dia sudah sebulan meninggal dunia, ya. Dia sudah sebulan meninggal dunia, dan dia meninggal dunia disebabkan kemalangan kereta. Allahu Akbar, bilang abang Grab tu. Berdebar jantungnya. Biar betul bang, tanya. Saya hantar dia malam tu betul-betul depan sini, dia cakap. Betul-betul di rumah abang ni. Dia cakap, dan saya tengok dia memang macam manusia normal, tak ada pun nampak dia macam hantu ke bang. Tak apalah dek, dengar. Memang itu yang kau nampak tu anak abang. Sebab tu abang tu tunjukkanlah gambar tu. Dan bila dia tengok gambar tu memang sah. Itulah anak yang dihantar, anak abang tu lah yang dihantarnya malam tu. Jadi abang tu bersyukur, dan istrinya lah bersyukur kerana mungkin niat abang tu baik. Sebab itulah dia dimurahkan rezeki. Jadi abang Grab tu dia macam dalam keadaan keliru. Seram pun ada, lega pun ada. Dia berfikir, rupa-rupanya tidak salah kita membantu orang ni, ya, dalam kesusahan. Tidak kira dia manusia kah? Dia bukan manusia kah? Tapi kalau kita membantu dengan niat yang baik, niat yang ikhlas, insya-Allah Allah akan balas dengan kebaikan. Ya. Jadi mungkin itulah rezeki abang tu, ya, kebaikan yang dia buat. Ya, dia membantu orang dalam kesusahan, dan sebab itulah rezekinya melimpah-limpah. Jadi ia menjadi pengajaran untuk kita semua agar kita saling bantu-membantu antara satu sama yang lain. Jadi guys, itulah dia kisah seram yang banyak pengajarannya. Jadi kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku, Assalamualaikum.